Saya Khairul Amirin bin Muhammad Tajuddin daripada RY40 dan nombor matrik saya 19137252. Ini saya akan membentangkan tentang CAA 2. Kenaan dengan CAA 2 ni adalah soalan berkenaan Laplace transform, dan Laplace transform adalah kaedah yang baik untuk menyelesaikan persamaan perbezaan linear dalam domain masa dengan menukar persamaan perbezaan menjadi persamaan algebra. Untuk result dan discussion pula, saya akan proofkan semua calculation saya. Dan untuk soalan 1, untuk soalan A, CA ini ada 3 soalan, soalan A, B dan C. Untuk soalan A, based on number matrix, A saya 2, B 5, C 2 dan D 7. Dan apabila saya masukkan dalam rumus soalan, first step saya perlu convertkan Laplace inverse ni kepada Laplace transform dan saya rujukkan setiap equation ni daripada table. Dan rujuk table Laplace transform, E exponent negatif 2t ni, ut, convertkan jadi 1 over s plus 2. Dan untuk yang pertama ni adalah right side graph. Menentukan right side adalah dia positif, ut t ni positif, dan untuk kedua ni adalah left side graph, iaitu haluan kiri yang menentukan negatif t. Okay, apabila saya tukar dan saya create satu Laplace transform function, dan ni SS sama dengan 1 per S tambah 2 dan 1 per S tambah 5 tolak 1 per S tambah 2 tolak 1 S tambah 7. Okay, apabila saya dapati yang ni positif 1 per S tambah 2 dan ini negatif 1 per S tambah 2, jadi saya boleh matikan dia. Dan kemudian rumus baru yang saya dapat untuk Laplace saya adalah SS sama dengan 1 per S tambah 5 tolak 1 per S tambah 7. Dan saya cari pulse dia. Pulse diambil daripada denominator sebab dia Laplace transform. So pulse dia saya dapat negatif 5 dan negatif 7. Minimum point dia adalah negatif 7 dan maximum point dia adalah negatif 5. So saya lorek di graf untuk tentukan, untuk saya semak ROC dia. Okay, untuk pertama, disebabkan dia positif, saya ambil dia right side. So right side dia ROC untuk right side adalah real S dia adalah more than negative 5, dan untuk negative 7 dia sebab dia negatif, so saya ambil left side, so dia ROC dia is less than negative 7. So berdasarkan kesimpulan dia, untuk salah satu ni 0, ROC sebab dia tak kena mana-mana, dan dia adalah divergent sebab dua lorekan ni dia tak bercantum. Okay, untuk soalan B pula, soalan B sama je dengan soalan A, cuma signal A tu saya mirrorkan dia. So yang positif saya tukar jadi negatif, dan yang negatif berdasarkan A saya tukar jadi positif. Sama ada saya ambil daripada, lepas tu saya rujuk table dan kemudian saya buat rumus soalan Laplace. So saya cari pulse, dan untuk B ni saya dapati saya mempunyai ROC. Saya ada ROC sebab ia boleh, conclusion dia adalah convergent sebab dia dua ni negatif 5 dengan negatif 7 ni berdasarkan soalan berdasarkan soalan dia menjadi satu haluan, dia bergabung disebabkan S positif ni negatif untuk pulse pertama dan negatif 5, so dia less than negative 5, dan ini untuk yang negative 7 ni dia more than negative 7, so dia right side. Okay, so saya kesimpulan dia ni adalah ROC dan dia adalah convergent.
Untuk soalan C, adalah bila A tukar kepada 2, B 5, C 2 dan D 7. Dan saya masukkan. Untuk first step, saya buat partial fraction sebab bila kita buat ROC XS ni, so kita perlu buat inverse Laplace transform. So kita akan buat partial fraction lah. Okey. Tapi apabila saya perasan A yang ni dengan yang ni, dia boleh matikan. So saya buat XS yang baru. So jadi 1 per S tambah 5 darab 1 per S tambah 7. Okay, so saya create partial fraction. Saya pecahkan pada 2 sebab berdasarkan denominator dia. Saya jadikan A dan B. Okay, kemudian saya darab silang untuk saya hilangkan bawah. Okay, so saya dapat 1 sama dengan A darab S tambah 7 tambah B darab S tambah 5. Okay, kemudian saya untuk selesaikan partial fraction ni, saya gunakan cara matikan unknown. Okay, untuk first saya matikan unknown B. So untuk matikan unknown B, ini 5, saya buatkan S ni, saya assume dia negatif 5. So saya dapat A. Kemudian saya matikan A untuk saya dapatkan nilai B. So saya assume dia negatif 7. Kemudian saya dapat nilai B. Dan saya dapat A saya sama dengan 1 per 2, B sama dengan negatif 2. Kemudian saya gantikan A dengan B tadi dengan nilai yang saya dapat. Apabila saya dapat equation Laplace transform ni, S saya sama dengan 1 per 2 sama dengan over S tambah 5 tolak 1 per 2 over S tambah 7. So kemudian stepnya saya cari pose dia untuk saya dapatkan koordinat. Pose pertama S tolak 5 dan pose yang kedua saya dapat S negatif 7. Okay, ini graf saya. Kemudian step saya untuk option, untuk saya tentukan option, saya ikut properties of convergence dia ada 3. First option dia rightmost, second right of rightmost, second left of leftmost, and third is vertical straight, two-sided pole. Okay, untuk option pertama saya buat right of rightmost pole. Okay, right of rightmost saya ambil yang paling kanan adalah common ROC, dan apabila saya masukkan balik dalam rumus Laplace inverse ni, saya rujuk table, dan ni UT ni menunjukkan dia adalah ke kanan sebab U positif T. So comma ROC dia adalah more than negative 5. Okay, kemudian untuk option 2 saya lorekkan sebab dia less of leftmost. So Laplace dia, step dia sama juga, cuma lorekkan dia ke kiri, dan comma ROC dia adalah less than negative 7 sebab dia paling kiri. So dia part of S dia adalah less than negative 7. So untuk option 3, two-sided poles. Two-sided poles membezakan cumanya based on this. Untuk buat two-sided poles, satu ambil yang lebih besar ni ambil ke kiri, dan yang lebih kecil ni ambil ke kanan. So apabila two-sided poles, dia terdapat comma ROC yang menunjukkan real part of S dia more than negative 7 dan less than negative 5. Itu saja daripada saya. Untuk conclusion, Laplace transform adalah pengiraan dan function yang penting dalam bidang matematik, fizik dan engineering untuk menyelesaikan persamaan linear dalam domain tertentu. Okay, thank you.